Yang ke-19, kedudukan ilmu dalam Islam. Oleh kerana ilmu adalah jalan menuju syurga, maka ia mempunyai kedudukan yang tinggi dalam Islam. Begitu juga dengan ulama. Mereka mempunyai kedudukan yang hampir menyamai kedudukan para anbiya di sisi Allah SWT. Ayat firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkatkan orang-orang yang beriman daripada kamu dan orang-orang yang berilmu dengan beberapa darjat. Oh, Yus tanya, mana boleh? Tak berani lagi. Itulah kalau nikmat sekali lagi PKP kita tak ada kelas manah, jadi tak ada lah boleh try nak manah. Tak berani lagi lah sebab masih ada sakit sikit-sikit. Baik. Jadi dalam firman Allah ni disebutkan tentang Allah angkat darjat orang yang beriman dan orang yang berilmu. Jadi maksudnya kat sini kita kata pangkat ni, kita kata pangkat di sisi Allah itu akan diangkat dengan ilmu. Jadi senang je kalau nak naik pangkat, tambah ilmu. Maksudnya kena selalu ilmu ni khasnya ilmu fardu ain. Khasnya ilmu-ilmu yang meningkatkan keimanan kita. Jadi boleh jadi ilmu-ilmu perbankan, ilmu selain daripada ilmu Islam yang secara khusus, maksudnya selain daripada fardu ain, ilmu fardu kifayah, tetapi dengan ilmu tu kita boleh dekat kepada Allah. Ada banyak, misal contoh, saya belajar Aikido. Mungkin Aikido ilmu martial art, ada orang belajar martial art jadi makin jahat, kan? Ada orang dia semakin jauh daripada Allah, semakin sombong, kan? Atau dia belajar sekadar, mungkin dia jadi makin hebat, makin kuat, tapi dia tak boleh buat apa-apa pun dengan ilmu tu. Yang itu ilmu yang tidak mendekatkan kita kepada Allah. Tapi kita boleh jadi dengan ilmu itu mendekatkan kita kepada Allah SWT. Memanah contohnya. Dengan memanah, ada orang dia memanah, ada orang bukan Islam yang memanah tapi tak masuk Islam pun. Maksudnya apa? Tidak, yang memanah itu tidak mendekatkan dia kepada Allah SWT. Tapi ilmu yang kita nak ni adalah ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah. Jadi memanah yang kita nak adalah memanah yang membuatkan kita merasa kebesaran Allah SWT. Melalui apa? Di situlah kita belajar khusyuk. Di situlah kita belajar fokus. Di situlah kita belajar mengenai kebesaran Allah SWT yang menciptakan seluruh anggota kita ni dengan fungsi-fungsi yang sangat hebat. Itu yang dikatakan sebagai kedudukan ilmu dalam Islam. Baik, ilmu ni maknanya istilahnya gini, kalau nak apply naik pangkat, kita isi borang kan. Kalau nak apply naik pangkat jawatan, kita isi form. Baik. Nak apply naik pangkat di sisi Allah, itu kita punya form ada juga, boleh apply, kan? Apply cara dia pergi kelas. Ni kita datang kelas ni kira satu form lah ni kita isi. Tinggal lagi nanti ilmu yang kita bawa balik ni jadi apa. Ada orang dia datang kelas tapi ilmu dia tak amal pun. Dia sekadar macam tu, okey, dia tahu. Tapi kemudian dia balik dia serupa macam tu juga, tak berubah. Maknanya ilmu tu tak ada manfaat pun untuk dia. Dan ilmu itu tidak mendekatkan dia kepada Allah SWT. Ada orang dengan bertambahnya pengetahuan dalam kelas tu lah, dia balik makin kuat bergaduh. Sebab makin banyak benda dia rasa dia tahu, makin banyak benda dia rasa orang lain buat salah. Jadi dengan itu maknanya ilmu tu tidak bermanfaat pada dia. Atau ada orang dia jadi sombong. Bila bertambah ilmu, dia rasa ilmu aku banyak, aku lebih alim daripada orang lain. Ini maknanya ilmu yang tidak mengangkat darjat kita di sisi Allah. Dan ilmu akan juga membuatkan darjat kita di akhirat nanti itu boleh satu level je bawah daripada Nabi SAW. Maksudnya kalau hari ni level bawah pada Perdana Menteri adalah menteri, kan? Timbalan Perdana Menteri tu seorang, kan? Dan menteri-menteri itulah yang ramai-ramai tu level bawah pada menteri. Maka kita di akhirat nanti dengan ilmu itu, kalau sampai ke level ulama, maka dia punya level adalah hampir kepada Nabi SAW. Itu kan jelas Nabi bagi tahu bahawa dalam sabda Nabi SAW di bawah tu, innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, innama warathul ilma faman akhadha bihi akhadha bihadzin wafir. Sesungguhnya para nabi tidak mewariskan dinar dan dirham, tetapi mereka mewariskan ilmu. Barang siapa yang mengambilnya, maka ia telah mengambil bahagian yang banyak.
Jadi maksudnya ulama pewaris Nabi. Sebab itu jangan main-main untuk menghina ulama. Kan? Bila ulama pewaris Nabi, sebab apa? Sebab disebutkan bahawa Nabi dan Rasul tidak pernah mewariskan harta kepada sesiapa pun, kata kepada anaknya sendiri. Tapi apa yang diwariskan adalah ilmu. Jadi sebagai ibu bapa, ingat satu masa nanti kalau kita tinggalkan anak-anak, kan? Jangan fikirkan semata-mata nak tinggalkan dengan harta. Boleh nak tinggalkan dengan harta, tetapi jangan lupa tinggalan yang terbaik adalah ilmu. Sebab tu bekalkan anak-anak tu dengan ilmu. Saya ingat pesan ayah saya memang disebut daripada zaman saya belajar dulu. Dia kata, Abah tak tinggalkan anak-anak dengan harta yang banyak, tapi Abah nak pastikan bahawa Abah akan tinggalkan anak-anak dengan ilmu. Dan itu saya pegang. Saya pegang bahawa kok mana pun, apa pun minat, apa pun pekerjaan, apa pun benda yang kita nak buat, ilmu jangan tinggal. Ilmu tetap juga kita amalkan, ilmu tetap juga kita tambah dari semasa ke semasa. Sebab ilmu ni kita tambah dari semasa ke semasa pun sampai mati takkan habis. Ilmu tu teramat sangat banyak. Bukan sekadar ilmu-ilmu fardu kifayah, bahkan ilmu-ilmu yang utama yang mendekatkan kita kepada Allah itu pun takkan habis. Jadi belajarlah, dan belajar sampai mati, sampai liang lahat. Baik, jadi poin yang ke-19 tu maksudnya adalah poinnya kalau nak naik pangkat di sisi Allah, tambah ilmu. Kan adil kan, semua orang boleh belajar, semua orang boleh tambah ilmu. Kalau kata nak naik pangkat di sisi Allah, nak kena kaya, tak semua orang boleh kaya. Ada orang usaha tapi tak kaya-kaya, kan? Kalau naik pangkat di sisi Allah kena lawa, bukan semua orang lawa, lagi susah nak lawa, nak kena operation pula, kan? Kalau nak baik, nak naik pangkat di sisi Allah, kita nak kena pangkat besar juga di dunia, itu susah juga. Kalau semua orang pangkat besar, siapa nak jadi orang yang tak ada pangkat, kan? Jadi adil untuk semua orang. Yang nak tinggi naik pangkat di sisi Allah, maka naik pangkatnya kaedahnya adalah dengan kita menambahkan ilmu,